Assalamualaikum, selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada anda rahsia untuk kita membuat stek pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas 100% hidup. Baiklah teman-teman, untuk membantu perkembangan channel ini, silakan aktif tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda terus memberi semangat kepada saya untuk terus berkongsi berkaitan alam pembonsaian, terutamanya mengenai pokok bougainville ataupun bunga kertas untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai yang cantik, menarik, indah dipandang. Bukan setakat itu saja, pasti akan nanti memberikan nilai yang tinggi kepada anda dan dapat menenangkan pikiran dan jiwa anda, terutamanya pada musim pandemik COVID-19 ini. Baiklah teman, untuk itu teruskan anda mengikuti perkongsian saya ini sampai selesai ya. Jangan skip tahu, pastikan terus bersama saya. Baiklah teman-teman, sekarang kita ke proses seterusnya. Okey, pertama sekali apa yang anda perlu lakukan ialah teman-teman ya, pastikan anda menyediakan batang stek daripada pokok bougainville yang sehat. Contoh yang teman-teman ya, ini adalah batang pokok bougainville yang sehat ya. Itu adalah tips untuk anda mengambil stek daripada pokok bougainville. Pastikan pokok bougainville itu, terutamanya teman-teman, induk tu mestilah induk yang sehat ya. Ini adalah beberapa contoh teman. Dua contoh ya. Pastikan induk tempat anda mengambil stek tersebut adalah induk yang sehat dan berbunga lebat, bunga yang cantik, tidak berpenyakit ya. Itu adalah sifat yang paling penting. Lepas tu teman, perkara yang kedua teman, apa yang anda perlu pastikan ialah pastikan anda menyediakan media tanam. Media tanam merupakan salah satu benda yang sangat penting anda sediakan dan pahami ya teman, terutamanya media tanam untuk anda menanam stek daripada pokok bougainville ini. Anda boleh menggunakan beberapa jenis bahan untuk anda jadikan sebagai media tanamnya ya teman. Contohnya di sini saya akan contoh kepada anda boleh menggunakan tanah bakaran sampah. Ini adalah tanah bakaran sampah ya teman. Ini kita belum ayak lagi. Kemudian anda juga boleh menggunakan sekam padi ya teman, sebagai tambahan media nanti ya. Okey. Kemudian teman-teman, apa yang anda perlu lakukan juga adalah untuk membantu proses pertumbuhan akar ataupun untuk mempercepatkan proses pertumbuhan akar, anda boleh menggunakan bahan-bahan dapur ataupun bahan-bahan alami ya teman. Contohnya seperti bawang merah teman. Ini adalah bawang merah ya. Anda boleh menggunakan bawang merah. Okey. Anda juga boleh menggunakan bawang putih. Teman, ini adalah untuk membantu proses perangsang akar. Dan anda juga boleh menggunakan lidah buaya, teman. Ini adalah bunga lidah buaya ya. Anda juga boleh menggunakan bunga lidah buaya sebagai alat untuk membantu perangsang akar pada stek pokok bougainville anda. Yang penting teman-teman, apa yang anda mudah anda dapatkan, anda boleh saja menggunakannya ya. Sama ada anda menggunakan air bersih saja boleh juga. Bawang merah tadi boleh juga, bawang putih boleh juga, dan lidah buaya pun boleh juga. Bunga lidah buaya teman. Ini adalah beberapa bahan yang anda boleh gunakan sebagai bahan untuk anda membantu proses perangsang akar. Okey. Selepas itu teman-teman ya, apa yang paling penting teman-teman untuk media tanam ini tadi teman, pastikan anda menggunakan media tanam yang mempunyai sifat poros dan gembor. Okey, ingat teman, poros dan gembor itu adalah perkara yang paling penting. Anda perlu ambil tahu dulu sebelum anda mengambil sesuatu bahan untuk anda jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam stek daripada pokok bougainville ini. Itu adalah media tanamnya. Okey, kemudian teman, apa yang anda perlu pastikan ialah pastikan anda menggunakan pot yang agak besar, teman, macam ni ya. Pot yang agak besar sedikit ya. Walaupun anda menanam stek yang kecil, teman ya. Walaupun anda menanam stek yang kecil ya. Ni, yang penting anda perlu menyediakan pot yang besar.
Kenapa anda perlu menyediakan pot yang besar? Ini adalah kerana teman, jika anda menggunakan pot yang kecil, maka anda boleh menghambat pertumbuhan bahan stek anda nanti. Ini kerana media tanam dan makanan nutrisi, segala nutrisi yang diperlukan oleh stek pokok buah getas anda tadi tidak mendapat cukup nutrisinya untuk membantu mempercepatkan proses pertumbuhannya. Justru itu, anda sangat digalakkan untuk menggunakan pot ataupun pasu yang besar, ya. Kerana apabila anda menggunakan pasu yang besar, ya teman, anda secara tidak langsung telah membantu menyediakan zat dan nutrisi yang diperlukan oleh bahan stek pokok bougainville anda mendapatkan nutrisi yang secukupnya. Dan sudah pasti, apabila stek daripada bougainville anda mendapat nutrisi yang secukupnya, terutamanya zat makanannya, jadi sudah pasti stek daripada bougainville anda nanti akan tumbuh dengan cepat dan subur. Itu adalah tujuan utama kita, mengapa kita perlu menggunakan pot ataupun pasu yang besar untuk kita menanam stek pokok bougainville kita ini nanti, ya. Okey. Sekarang kita teruskan ke proses ya, terusnya teman. Apa yang penting sekarang ialah kita perlu ayakkan dulu tanah bakaran sampah ni. Kita ayak dulu, ya. Kita tidak boleh guna langsung kerana masih terdapat sampah-sampah di dalam ni, ya. Biasalah dah katakan tanah bakaran sampah, pastilah ada sampah, ya teman. Sekarang kita ayak dulu, ya. Kita ayak dulu. Teman-teman boleh menggunakan apa-apa saja bahan, ya, untuk mengayak. Di sini saya menggunakan raga, ya. Kita masukkan tanah bakaran sampah ni ke dalam ni. Kita ayak dulu, ya teman. Ayak mudah saja teman. Macam tu saja. Nampak kan? Sisa sampah tu yang tersisa. Jadi tanahnya tembus ke bawah. Itu kenapa kita perlu mengayak, ya. Macam tu kita ayak. Nampak, ya? Ini adalah sisa sampah, teman. Ini adalah sisa sampah yang terdapat dalam tanah ini. Okey. Jadi kita tinggalkan sisa sampah ni. Okey, macam tu. Cuma kita perlu ambil tanahnya saja. Ini adalah tanah, ya teman. Nampak tak teman? Ini adalah tanah daripada bakaran sampah. Nampak kan? Ini dalam keadaan yang sangat gembur, sangat sesuai sekali untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek bougainville kita. Okey, ingat, ya, kita dah penuhi sifat-sifat media bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek bougainville kita. Okey. Kemudian teman-teman, apa yang kita perlu lakukan sekarang ialah kita akan masukkan tanah daripada sisa bakaran sampah ni, teman. Kita campur dengan sekam padi, ya. Ini ada sekam padi mentah, ya teman. Tapi sudah kering, ya. Kita campurkan, ya. Untuk perkiraan ataupun nisbah, teman, kita boleh gunakan satu-satu, ya. Satu tanah bakaran sampah dan satu bahagian sekam padi ni. Okey. Okey teman, sekarang kita campurkan, ya. Kita campurkan sekam padi dengan tanah bakaran sampah ni. Ini adalah merupakan salah satu gabungan bahan media tanam yang sangat sesuai, teman-teman, ya, untuk kita menanam stek daripada pokok bougainville ataupun pokok-pokok lain, teman. Kerana dengan kita mengkombinasikan tanah bakaran sampah ini, teman, dan juga sekam padi, ini akan menghasilkan sejenis media tanam yang mempunyai sifat poros dan gembor, ya teman. Itu yang paling penting, sifat poros dan gembor. Kenapa media tanam kita perlu ada sifat poros, teman? Ini adalah untuk mengelakkan berlakunya genangan air ataupun air berlebihan di dalam media tanam kita nanti. Terutamanya di dalam pot, teman. Terutamanya kita masih dalam proses menanam stek daripada pokok bunga kertas kita ataupun pokok bougainville. Jadi kita sangat memerlukan bahan media tanam yang bersifat poros. Okey, itu kenapa poros. Okey, yang kedua, teman, kita memerlukan bahan media tanam yang gembor. Kenapa kita perlukan bahan media tanam yang gembor, teman? Ini adalah untuk membekalkan nutrisi ataupun membekalkan oksigen yang cukup banyak di dalam media tanam. Apabila media tanam itu kita memiliki banyak oksigen, ya,
Ini akan membantu proses pertumbuhan akar. Akar akan cepat tumbuh kerana terdapat banyaknya oksigen. Jadi banyaknya oksigen akan membantu proses tumbuhan akar dengan cepat ya, dengan banyak tumbuh. Kerana terdapat ruang-ruang yang banyak. Ini adalah untuk memudahkan akar tumbuh dengan cepatnya. Dibandingkan jika anda menggunakan bahan tanah seperti tanah kuning ataupun tanah merah tanpa dicampur dengan apa-apa bahan yang lain, teman, ini akan menghambat pertumbuhan akarnya. Jadi sangat tidak sesuai. Jadi stek anda nanti akan lambat tumbuh ya. Mungkin boleh menyebabkan stek anda layu ataupun membusuk dan mati. Okey. Itu adalah kenapa kita perlu menggunakan bahan yang sesuai untuk jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada bahan tanah, bakaran sampah dan juga sekam padi. Anda juga boleh menggunakan kokopit teman ya. Ini tergantung kepada bahan yang anda mudah dapatkan ya. Jadi di sini saya rasa saya mudah mendapatkan tanah bakaran sampah dan juga sekam padi. Jadi saya menggunakan tanah bakaran sampah dan juga sekam padi. Anda juga boleh menggunakan tanah subur teman. Contohnya tanah di bawah bambu ya. Boleh juga digunakan. Yang penting di sini teman ialah anda gunakan saja apa yang anda mudah untuk dapatkan ya. Itu yang paling penting. Okey. Yang penting pastikan bahan tersebut bila anda sudah jadikan sebagai media tanam mempunyai sikap poros dan gembur. Itu yang paling penting. Okey. Sekarang teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita akan masukkan media tanam ni ke dalam pot kita. Okey, kita akan masukkan media tanam ni ke dalam pot kita ya. Sebenarnya tanah bakaran sampah ini teman sangat sesuai teman untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek ya. Stek, bougainville juga ya. Sangat sesuai ataupun anda boleh menggunakan untuk jadikan sebagai media tanam untuk menanam stek-stek benda yang lain ya ataupun bunga-bunga yang lain. Boleh. Nah, ini sangat sesuai ya. Kerana tanah bakaran sampah ini mempunyai banyak nutrisi makanan ya teman di dalamnya. Okey teman. Okey, lepas tu apa yang anda perlu lakukan sepatutnya teman, pastikan anda memadatkan ya, biar padat. Kenapa kita perlu memadatkan teman? Ini adalah bertujuan untuk mengelakkan bahan stek kita tadi bergoyang ya. Apabila bahan stek kita tadi bergoyang, ini akan mengganggu pertumbuhan akarnya teman. Justru itu anda perlu memastikan bahawa media tanam anda padat ya, padat di dalam pot ini. Pastikan ia berada dalam keadaan padat untuk membantu atau mengelakkan bahan stek kita daripada bergoyang ya. Kerana apabila bahan stek kita bergoyang, ini mengganggu pertumbuhan akarnya. Jadi apabila pertumbuhan akarnya terganggu teman, ini akan menyebabkan bahan stek kita mungkin tidak akan tumbuh ataupun tumbuh tetapi lambat ya. Jadi anda telah membuang masa di sana. Okey. Lepas itu teman, apa yang kita lakukan ialah sekarang kita akan siram media tanam kita ini dengan menggunakan air. Ingat ya teman, pastikan anda menggunakan air bersih ya. Jika boleh teman, gunakan air hujan ataupun air sumur. Itu yang paling baik. Okey, kita siram dengan air ya. Ya, media tanam ini basah sepenuhnya, teman. Jika anda menggunakan media tanam yang dalam keadaan basah ataupun lembab, teman, anda tidak perlu menyiram ya. Oleh kerana di sini saya menggunakan media tanam yang kering, jadi saya perlu menyiram media tanam ini agar basah keseluruhannya. Baiklah teman-teman, sementara kita menunggu air itu meresap keseluruhan ke dalam
media tanam ni. Sekarang kita sediakan bahan stek kita tadi ya teman. Okey. Pertama sekali teman ya, apa yang kita perlu lakukan pada bahan stek ni teman ya? Sudah pasti kita memastikan bahan stek ini adalah sehat ya, subur. Itu yang penting, tidak ada jamur ataupun hama ya, tidak ada hama ataupun kulat, tidak ada bekas-bekas yang sudah memburuk. Macam ni teman, ini adalah satu contoh bahan stek yang sangat sehat ya. Teman, nampak ini masih lagi hijau kan? Teman, masih hijau kan? Okey, ini maknanya bahan stek ini masih subur ya. Okey. Lepas tu, teman-teman, apa yang kita perlu lakukan ya teman? Kita akan menyayat ya. Okey, tengok teman-teman. Ini adalah merupakan satu contoh media tanam kita yang sangat bagus teman-teman, iaitu yang sangat polos. Nampak teman-teman? Dalam sekejap saja air sudah kering, teman. Ini bermakna bahan media tanam yang kita gunakan ini sangat sesuai ya, sangat sesuai. Tambah sikit ya. Ini adalah sangat sesuai untuk mengelak media tanam kita berlakunya genangan air ataupun air bertakung di dalam pot ini. Inilah teman-teman ya, ciri-ciri media tanam yang sangat baik dan sesuai untuk kita gunakan sebagai media tanam untuk kita menanam stek pokok bougainville kita. Okey. Lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan kepada stek dari batang ini cabang ya. Ini adalah cabang teman, cabang pokok bougainville ya teman. Inilah cabang ya. Mana pokok begini ada besar sikit induknya, ini adalah cabangnya. Okey. Kita sayat dulu bahagian pangkal bawah ni. Ingat teman, pangkal bawah ya, kita sayat pangkal ni. Pastikan teman-teman menggunakan pisau yang tajam ya teman. Okey, pisau yang tajam ya. Okey, kata macam ni, kita kupas ataupun kita sayat kulit bahagian bawah ni ya. Okey. Kenapa kita perlu mengupas kulit? Ini adalah bertujuan untuk membantu tempat proses tumbuhnya akar, memperbanyakkan akar nanti teman. Jadi kita perlu sayat bawah ni. Okey. Anda juga boleh menggunakan kapak ya teman. Kiranya stek anda agak keras, besar, jadi keras sikit, anda boleh sayat menggunakan kapak ya. Okey. Okey teman, anda boleh buat macam tu ya. Nampak tak? Buat macam tu. Okey, macam tu ya. Saya macam tu. Mana di sini nanti teman? Di sini nanti adalah tempat-tempat akar akan tumbuh ya. Kawasan sini ada akar akan tumbuh di sini nanti. Bagian ini. Bagian yang kita sayat ni akar akan tumbuh ke situ. Akar akan tumbuh di situ. Okey. Kita sayat dulu ya. Tambah satu lagi. Okey, tambah satu lagi ya. Ini satu. Kita potong dulu. Kita potong dulu ya teman, yang sikit yang kita tak perlukan kita potong dulu ya. Okey, kita potong dulu sikit. Kita tak perlukan. Okey, untuk membuat stek daripada cabang ataupun batang ya teman, daripada pokok bougainville, anda tidak begitu digalakkan untuk memotong terlalu panjang ya teman. Lebih kurang 20 cm adalah satu saiz yang agak ideal ya teman, agak sesuai ya. Contoh macam ni teman, tidak terlalu panjang ya. Ini tidak terlalu panjang teman. Lebih kurang macam ni. Okey. Kemudian teman ya, seperti biasa kita sayat lagi ya bahagian pangkal bawah ni. Kita sayat dulu. Oleh anda kerana besar, saya menggunakan kapak saja ya teman. Okey. Okey teman, bila kita siap buat sayat macam ni ya. Okey, sudah tentu teman-teman tertanya-tanya mengapa saya melakukan dua stek ataupun menggunakan dua stek untuk dalam satu pot. Ini adalah satu trik ataupun rahsia teman. Jadi apabila kita menanam dua batang stek dalam satu pot, ini adalah untuk mengelakkan berlakunya kematian. Jadi sekiranya salah satu daripada batang stek kita ini mati, jadi kita masih ada satu lagi kan. Ini adalah kelebihan apabila kita menggunakan lebih daripada satu. Tapi seandainya dua-dua hidup, alhamdulillah, itu adalah rezeki kita. Okey, itu adalah rahsianya. Okey, sekarang kita akan sapukan bawang merah teman. Kita akan sapukan bawang merah ni teman ya, ke bahagian yang kita sayat ini tadi. Okey, pastikan anda menyapukan keseluruhan bahagian yang kita sayat ni teman ya, bahagian ni ya.
Yang saya tu sapukan dengan bawang merah. Di sini saya menggunakan bawang merah sebagai bahan untuk perasan akar ya teman. Kita sapukan ya. Sapu. Bawang merah merupakan salah satu jenis bahan dapur ataupun bahan semula jadi ya teman, yang sangat mudah kita dapatkan ya, di mana hari-hari kita memang ada menggunakan bawang merah, terutamanya untuk memasak sayur dan juga memasakkan ikan ataupun daging ya. Jadi sangat mudah ya teman. Yang penting di sini teman, Anda gunakan saja apa-apa bahan yang mudah untuk Anda dapatkan ya. Contohnya seperti bawang merah, bawang putih ya teman, boleh Anda gunakan sebagai bahan untuk perangsang akarnya. Ini adalah sangat baik teman, sangat baik. Ini adalah satu rahsia teman untuk percepatkan, untuk memastikan bahan stek daripada pokok bougainville Anda akan tumbuh 100%. Okey, sapukan teman, sapukan. Macam tu. Kemudian kita biarkan sekejap ya, kita biarkan sekejap. Kita ambil satu lagi. Okey, kita oles lagi. Kita oleskan bawang merah tadi ya teman ya, dekat bahagian yang kita sayat tadi. Oles sehingga rata ya teman, pastikan Anda mengoles rata ya. Pastikan semua bahagian Anda sayat tadi terkena olesan bawang putih ini. Macam tu. Okey. Baiklah teman-teman ya, sementara kita menunggu bawang putih tadi kering sedikit pada bahagian kita sayat tadi. Sekarang kita buang dulu teman, buang dulu duri yang ada pada bahan stek kita ni. Okey, sudah pasti teman-teman tertanya-tanya mengapa kita perlu membuang duri ini. Okey teman, tujuan kita untuk membuang duri ini adalah teman, agar nanti pokok bougainville kita bila nak tumbuh tidak akan mengeluarkan duri ya teman. Ini adalah tips ya untuk kita menghilangkan duri daripada pokok bougainville kita ini. Okey. Kenapa kita perlu membuang duri ya teman? Oleh kerana ini adalah untuk bertujuan keselamatan ya teman. Oleh kerana kita akan menanam pokok bougainville kita ini sebagai bahan perhiasan dan juga bonsai cantik. Sudah pastilah kita meletakkan di tempat orang yang ramai ya teman. Jadi apabila bougainville kita, terutamanya teman, nanti bila sudah menjadi sebuah bonsai ya teman, sudah pastilah dia akan lebih selamat kerana sudah tidak mempunyai duri lagi. Selamatkan. Biasanya pokok bougainville ini teman memang sejenis pokok yang memiliki duri yang banyak teman. Jadi kita program awal kita potong dulu duri-duri teman ya. Ini adalah untuk keselamatan. Okey, macam tu kita potong. Jadi duri pun sudah kita potong ya. Ya dah tak ada duri lagi, dah selamat, pegang pun senang. Jadi sekarang teman, kita akan memasukkan bahan stek kita ini ke dalam media tanam. Okey, sebelum itu teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita buat lubang dulu sebelum kita memasukkan bahan stek ini ke dalam media tanam. Kenapa kita perlu melubang teman? Ini adalah bertujuan untuk mengelakkan komium yang pada bahagian kita sayat tadi menjadi rosak ya. Apabila komium di bahagian yang kita sayat ini tadi ya teman ya, bahagian ini ya, menjadi rosak, nanti akan mengganggu proses pertumbuhan akar pada bahan stek Anda. Mungkin juga bahan stek Anda tidak akan tumbuh akar, ataupun mungkin juga bahan stek Anda menjadi lambat untuk proses pertumbuhan akarnya. Ini adalah suatu perkara yang perlu teman-teman perhatikan ya semasa Anda membuat stek, terutamanya semasa Anda mencucuk badan stek ini ke dalam media tanam. Okey. Oleh itu kita perlu membuat lubang dahulu sebelum kita memasukkan bahan stek ini kita ke dalam. Okey, kita buat lubang ya. Kita buat dua ya. Untuk membuat lubang teman, Anda boleh menggunakan apa saja benda, yang penting ia boleh untuk kita gunakan sebagai membuat lubang. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Macam tu ya teman. Okey, macam tu. Angkat sini satu nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Tu. Okey, lepas tu kita tanam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Macam tu. Ingat teman, jangan menanam terlalu dalam ya. Jangan menanam terlalu dalam. Okey. Macam tu. Nanti kalau terlalu dalam, ini juga boleh menghambat pertumbuhan akar ya teman. Jadi kita
cucuk ataupun tancap sederhana saja. Okey. Kita ambil satu lagi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk itu ya. Okey, kita padatkan. Paling penting teman-teman, pastikan anda memadatkan ya teman, memadatkan media tanam pada pangkal bahan stek kita ini tadi. Pastikan anda padatkan betul-betul ya. Ya, betul-betul terpadat macam tu. Okey, padatkan ya. Untuk membantu ataupun untuk mengelakkan bahan stek anda tergoyang ya teman, tergoyang ya. Anda juga boleh menggunakan batu bata ataupun batu ataupun apa-apa saja jenis barang untuk membantu menyokong ya teman bahan stek anda daripada bergoyang. Di sini saya menggunakan bata ya teman. Ini adalah batu bata yang pecah teman. Jadi saya akan meletakkan dekat pangkal ni ya. Ini bertujuan untuk membantu menahan ya bahan stek ini daripada bergoyang. Ini adalah tujuan ya teman ya. Untuk membantu menahan bahan stek kita ini bergoyang. Ini macam tu. Okey. Tak bergoyang kan? Okey macam tu. Lepas tu kita ambil satu ke sini. Ini sangat penting ya teman-teman. Ini merupakan satu yang sangat penting untuk membantu bahan stek kita tidak bergoyang. Sangat penting ya teman-teman. Perlu anda lakukan. Buat macam tu. Okey. Tegapkan. Okey macam tu. Okey macam tu teman. Kemudian teman-teman, apa yang perlu anda lakukan sekarang ialah teman-teman, anda akan meletakkan, penting teman, letakkan bahan stekan anda di nanti teman ya, di kawasan redup. Pastikan jangan sampai terkena pancaran matahari ya teman, sehingga keluarnya pucuk-pucuk ataupun tunas baru nanti pada bahan stek ini. Teman, itu yang penting ya, letakkan di tempat yang redup. Elakkan pada terkena cahaya matahari secara langsung. Okey, kerana apabila stek kita ini teman terkena pancaran cahaya matahari secara langsung, ini akan menyebabkan stek kita tidak menjadi, sebab kering teman. Bahan stek kita ini akan menjadi kering ya, dan apabila kering tidak ada akan tumbuh tunas baru ya. Jadi anda hendaklah meletakkan bahan stek ini teman ya di tempat yang teduh daripada mata cahaya pancaran sinaran matahari. Itu yang pertama. Yang kedua teman, pastikan anda meletakkan stek ini tadi teman jauh daripada gangguan binatang. Contohnya ayam, kucing ya, itu perlu dielakkan. Letakkan, kalau bisa teman, letakkan di kawasan berpagar ya, kawasan berpagar, dan terhindar daripada gangguan binatang-binatang ternakan. Contohnya seperti ayam dan kucing. Kerana apabila binatang-binatang ini mengganggu teman, ini akan menggoyang ya, menggoyang bahan stek kita. Jadi apabila bahan stek kita tergoyang, maka akan melambatkan pertumbuhan akar, dan ini boleh menyebabkan stek kita ini menjadi mati, tidak tumbuh. Teman, itu adalah paling penting. Jadi ya teman, itulah teman rahsia yang anda perlu ketahui apabila anda ingin menanam stek daripada cabang ataupun batang pokok bougainville anda akan jadi subur ya, subur ya, dan tumbuh 100% berhasil. Jadi ingat ya teman-teman, beberapa perkara tadi. Yang pertama, pastikan anda menggunakan batang ataupun cabang daripada induk bougainville yang sehat. Penting, itu yang paling sehat, tidak berpenyakit dan subur. Okey. Lepas tu pastikan anda mengambil daripada induk yang memiliki bunga yang cantik ya, bunga yang cantik ya. Jika bisa teman, anda ambil stek daripada bahan bougainville yang ternama ataupun terpopular. Contohnya seperti pokok bougainville Singapura ya. Mungkin anda boleh menggunakan daripada pokok bougainville Parigata mikro macam tu. Ini adalah merupakan beberapa contoh pokok bougainville ataupun bunga kertas yang sangat sesuai untuk anda jadikan sebagai sebuah bahan bonsai ya. Okey, yang kedua teman, pastikan anda menggunakan media tanam yang mempunyai ciri-ciri yang polos dan gembur. Ini adalah untuk memastikan
bahan stek Anda tadi teman mendapat nutrisi dan zat makanan yang mencukupinya untuk membantu mempercepatkan pertumbuhannya dan untuk membantu mempercepatkan kelangsungan kehidupannya. Dan yang ketiga teman, pastikan Anda menggunakan bahan perangsang akar ya, sama ada menggunakan bawang merah, bawang putih, bunga lidah buaya ataupun air putih saja, ataupun apa-apa bahan yang mudah. Yang penting mudah Anda dapatkan. Gunakan saja apa-apa bahan yang Anda mudah dapatkan. Okey, lepas tu teman, pastikan Anda menggunakan air yang bersih ya, contohnya air hujan ataupun air sumur. Anda sangat tidak digalakkan untuk menggunakan air paip ya, kerana air paip mempunyai klorin. Ini tidak sesuai untuk Anda gunakan sebagai media untuk Anda menanam stek Anda. Okey, lepas tu teman, perkara yang seterusnya adalah pastikan Anda meletakkan bahan stek Anda di tempat yang teduh, elak terkena pancaran cahaya matahari langsung, kerana ini boleh menyebabkan bahan stek Anda kering ya. Apabila kering akan menjadi bahan stek Anda mati. Jadi stek Anda tidak akan tumbuh. Jadi impian Anda untuk memiliki stek daripada cabang bougainville yang subur akan tidak kesampaian. Okey, kerana itu adalah rahsia terpenting yang Anda perlukan, yang Anda perlu ketahui untuk Anda memiliki sebuah stek bougainville yang akan tumbuh subur 100%. Baiklah teman, kita akan tengok beberapa contoh yang sudah hidup ya, yang saya gunakan dengan metode yang sama, iaitu menggunakan bawang merah sebagai bahan perangsang akar, media tanam daripada tanah bakaran sampah dan juga sekam padi, dan juga kita menggunakan air sumur ataupun perigi ya, ataupun air hujan, dan kita letakkan di tempat yang teduh, dan alhamdulillah stek kita tumbuh dengan subur. Okey, kita lihat dulu ya. Ini adalah salah satu contoh ya teman yang kita tanam ya dengan menggunakan stek teman. Ini adalah stek ya, stek teman, stek yang kecil saja. Ini adalah stek kecil saja teman. Okey, stek saja dengan menggunakan media tanam yang sama, iaitu tanah bakaran sampah dan juga sekam padi ya. Dan kita menggunakan pot yang agak besar sedikit ya, kerana dengan pot yang agak besar macam ni teman, kita dapat memberikan nutrisi yang banyak dan membantu untuk stek bougainville kita cepat tumbuh mula akarnya dan cepat tumbuh dengan subur macam ni teman. Nampak cuba kan? Ini adalah contoh teman, stek yang kita lakukan dengan metode yang sama dan menghasilkan bougainville yang subur macam ni. Nanti kita akan lakukan pemangkasan lagi teman untuk melakukan program yang seterusnya. Ini adalah hasil daripada dengan metode yang sama, itu penggunaan media tanam yang terdiri daripada tanah bakaran sampah dan juga sekam padi. Dan kita menggunakan air yang besar ya, air putih, itu air hujan ataupun air sumur. Boleh kita gunakan. Dan kita meletakkan di tempat yang teduh daripada sinar matahari dulu selama sehingga pucuk-pucuk baru ya tumbuh, dan kita letakkan pada sinaran matahari secara berperingkat. Dan ini sudah berumur beberapa bulan ya teman. Ini ya, nampak kan? Tumbuh subur kan, daun yang hijau mengilat. Ini tandanya bahawa stek bougainville kita ni dalam keadaan subur kerana memperolehi media tanam yang sangat sesuai dan untuk membantu proses penyuburannya, pertumbuhannya. Okey teman, itu adalah salah satu rahsia juga teman, mengapa kita perlu menggunakan pot yang besar. Jadi apabila kita menggunakan pot yang besar, walaupun bahan stek kita adalah saiz yang kecil teman macam ni, ini adalah kecil teman, sangat kecil ya, kecil daripada jari saya lagi, kecil ya. Jadi dia memperolehi nutrisi dan zat makanan yang banyak, yang cukup banyak ya. Jadi ini membantu proses pertumbuhannya dengan cepat sekali, dia tumbuh subur macam ni. Jadi kita telah mencapai tujuan kita ya, menanam stek bougainville dengan keadaan yang subur macam ni. Baik teman, itu adalah satu rahsianya ya, iaitu gunakan pot yang besar, kerana dengan menggunakan pot yang besar kita dapat memberikan zat makanan nutrisi yang banyak yang diperlukan oleh stek kita untuk tumbuh dengan cepat. Okey, seperti biasa teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya kini bermanfaat untuk anda semua, terutamanya anda peminat bonsai dan memilih pokok bougainville ataupun bunga kertas untuk dijadikan sebagai bahan bonsai, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng, share dan like ya teman, supaya anda
dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel Nazair Abdullah. Ya, bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman, silalah subscribe ya. Kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Sama-sama kita berkongsikan ilmu yang manfaat, insya-Allah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Baiklah teman-teman, sekiranya anda mempunyai soalan ataupun cadangan ya teman-teman, sila tulis di dalam komen ya, insya-Allah saya akan menjawab pertanyaan anda. Baiklah teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama bersalawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita juga mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama bersalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu bi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.